perbahasan pada petang ini dengan menjemput yang berhormat Bangi. Lima minit. Lima minit? Ya. Yeah. Uh, tujuh lah, tujuh, tujuh, tujuh. Yang berhormat, uh, Tuan Speaker, biasanya untuk uh, untuk perbahasan seperti ini, saya selalu uh, ada ucapan yang lengkap dengan fakta-fakta dan butiran. Lah. Jadi untuk ni saya beri sedikit izin yang tadi saya dah bincang dengan Speaker. Uh, beri sedikit longgaran lah. Tujuh minit boleh? Tujuh minit. Tujuh minit, please. Teruskan dulu lima minit. Teruskan. Uh, uh, ya, oleh kerana saya uh, sebagai seorang wakil dari pembangkang yang juga uh, menyertai operasi lanjakan... Yang dipertua, di uh, Alia Muhammad Bangi adalah... Eh, Menteri cakap. Menteri. Dia adalah penyelaras bagi program imunisasi. Saya rasa boleh bagi masa tambahan. Naik. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih, Menteri. Tujuh minit. Okey, terima kasih. Ya, uh, terima kasih, Menteri. Terima kasih, Tuan Speaker. Uh, saya tak nak... Uh, memberi fakta-fakta dan butiran seperti yang biasa Tetapi saya nak guna masa ni untuk membuat rayuan Kepada semua ahli berhormat yang ada dalam Dewan ni Mungkin yang tak ada dalam Dewan ni Nanti boleh lihat uh, perbahasan ni dalam Youtube Kerana saya rasa kita uh, Di saat yang mem memang genting dalam negara kita Dan apa yang kita perlu sekarang Ialah untuk adakan satu spirit bipartisanship spirit bekerjasama di antara pihak sebelah sana, di antara backbencher, di antara pihak sebelah sini, di kalangan pembangkang. Saya rasa ini bukan maksudnya kami tidak memainkan peranan sebagai pembangkang untuk menjadi check and balance kepada kerajaan yang sedia ada. Tetapi kita perlu ada juga penyelesaian kepada kepada wabak covid ni yang telah melanda seluruh dunia dan malaysia kalau nak kritik kerajaan kalau nak kritik menteri memang senang saya rasa ada banyak perkara yang kita boleh kritik macam air suam, macam spanish fly macam pesta durian macam pergi paris tapi saya rasa orang kat luar lebih baik lebih handal lebih mantap daripada ahli parlimen sekarang dari segi mengkritik Uh, kelakuan ataupun cak, percakapan yang tidak betul yang di, dilakukan oleh menteri, oleh pihak sebelah sana, oleh pihak sebelah sini juga. Jadi saya rayu kepada semua yang berhormat yang ada di sini, kita perlu ada satu rancangan, ada satu hal tuju yang berbeza daripada sebelum ini. Oleh kerana extraordinary leadership times, extraordinary times calls for extraordinary leadership. Dan extraordinary times calls for extraordinary leadership by all of us here in this August Hall dengan izin yang diberi Saya rasa ini memang sesuatu yang kita perlu tegaskan apabila kita nak cara cari hal tuju untuk uh, keluar daripada wabak COVID ni. Saya memberi satu satu contoh contoh dan saya memberi penghargaan kepada Menteri uh, vaksinasi iaitu yang berhormat rembau kerana telah uh, setuju dengan pelantikan. Uh, yang berhormat Menteri Besar uh, saya kepada uh, kepada Jawatan Kuasa operasi lanjakan kapasiti ataupun operasi search kapasiti. Saya nak memberi uh, fakta yang saya terima baru-baru ini uh, uh, daripada operasi search kapasiti ini selepas Menteri uh, mengumumkan operasi search kapasiti ini jumlah orang yang mendaftar. Dalam mai sejahtera, mungkin menteri boleh beri status dan juga angka yang yang lebih tepat. Jumlah orang yang mendaftar untuk mai sejahtera di di Lembah Klang telah naik lebih kurang 500 uh, sekurang-kurangnya 500 ribu orang. Ini bukan orang yang tukar alamat dari Johor, dari Sabah nak masuk kepada Lembah Klang. Ini ialah orang yang tidak mendaftar untuk vaksin Sebelum ini, tetapi apabila mereka dengar ada operasi search capacity ini di Lembah Kelang pada satu hari bulan Ogos boleh walk in, mereka terus mendaftar dan ini telah menaikkan kadar pendaftaran di Lembah Kelang. Ini adalah sesuatu yang baik dan perlu digalakkan mungkin di negeri yang lain. Saya beri satu contoh lagi. Tadi Tanjung Karang ada kata, adakah Selangor sedang apa ni uh, nak nak cuba membuat yang dengan lebih yang baik berbanding dengan uh, kerajaan pusat uh, dengan uh, app Selangkah. Saya nak memberitahu dewan yang mulia ini. Sekarang Selangor melalui Selangkah telah menjalan bersama dengan Mai Sejahtera. Pagi ini saya ada dalam WhatsApp group yang baru ditubuhkan supaya kita boleh tambah uh, lebih ramai orang lagi masuk kepada Uh, PPD yang telah ditubuhkan oleh kerajaan Selangor di bawah Selangka ini. Jumlah orang uh, kalau kita boleh uh, menyelaraskan 50,000 orang yang akan ditambahkan dalam senarai ini. Ini menunjukkan hasil yang baik daripada kerjasama di antara kerajaan pusat dan juga uh, kerajaan Selangor. Ada banyak lagi contoh tetapi mungkin saya nak memberi satu uh, contoh kepada yang berhormat Gembau. Saya rasa ada ramai Uh, yang, yang berhormat di sini Yang ada idea, yang ada tempat untuk Menubuhkan PTV yang baru Mungkin sebelum ini Jikalau uh, pihak musti Telah uh, ada satu usaha Untuk memberi garis panduan Untuk menubuhkan PTV ini Saya rasa kita semua Kami semua sebagai uh, frontliner uh, Boleh juga melakukan Apa yang kita perlu untuk Bantu kerajaan pusat Dan juga kerajaan negeri untuk menubuhkan PPV yang baru. Seperti apa yang dilakukan di kawasan saya bukan kerana saya pandai. Tetapi oleh kerana ada seorang pegawai daerah, Tuan Dio, nama dia Najmudin bin Jema'in. Kerana dia memang proaktif, dia beliau telah berjaya menubuhkan 11 PPV di kawasan Hulu Langat. 11, tidak termasuk dua pikas yang baru yang, yang akan bermula. Satu telah bermula, satu akan bermula pada hari Kamis ni. Ini menunjukkan bahawa kita, kalau kita berganding bahu, Bekerjasama. Kita memang ada satu ahlat tuju yang lebih baik yang boleh meyakinkan orang ramai bahawa kita boleh me, uh, melawan dan juga mengawal wabak COVID-19 ini. Uh, Tuan Yang Di-Pertua, saya tahu sekarang nak bekerjasama susah. Kerana pihak di sini termasuk saya juga ada perasaan macam kena dikhianati oleh pemimpin di sebelah sana. Uh, saya rasa tuan speaker pun mungkin uh, tahu apa yang kami rasa sekarang. Tetapi oleh kerana ada satu, satu kaedah, satu satu krisis yang begitu teruk di Malaysia, ini adalah hal tuju yang kita patut pergi. Saya nak, uh, nak nak izin beberapa minit lagi untuk bangkitkan satu isu yang saya rasa adalah penting. Mungkin lari tajuk uh, lari tajuk sedikit. Saya rasa ini adalah satu rahsia yang terbuka. It's an open secret. Pago tidak ada lagi majority di Dewan ini. It is not tested yet, but I think that is a fact. Semua orang tahu, termasuk di sebelah sana. Saya juga tahu sekarang ada banyak orang yang frustrated dengan Pago akibat daripada pe, uh, kepimpinan krisis yang tidak tidak baik. Saya juga yakin bahawa jika pematang pahu, uh, bukan pematang pahu, Paul Dickson sebagai ketua pembangkang ada peluang untuk menjadi Perdana Menteri. Beliau boleh menjalankan tugas dengan lebih tegas, lebih baik berbanding dengan apa yang Pak Goh buat. Saya rasa mungkin ada di sebelah sana pun boleh menjalankan tugas dengan lebih baik berbanding dengan apa yang Pak Goh sedang buat. Tetapi, tetapi, Tuan Speaker, tetapi saya rasa kita semua tahu tidak ada sebarang seorang pun ahli ya, berhormat di sini yang ada majoriti Sokongan di dalam Dewan yang mulia ini. Terima kasih. Okay. T Tapi t -t -t let me finish. Let me finish. Uh, saya ada pencerahan Speaker tadi. Jadi cadangan saya, Tuan Speaker. Tak berkaitan dengan vaksin. Why pula. not have a COVID moratorium agreement? Ini bukan CSA. Ini CMA. Di mana kita boleh semua berganding bahu bekerjasama sebagai frontliner untuk mengawal COVID dan untuk memulihkan ekonomi. Ini adalah sesuatu yang semua pemimpin di sini. Boleh cadangkan, boleh sit down And have a discussion, supaya kita Boleh menunjuk rakyat bahawa kita ada Hala tuju untuk keluar daripada Wabak COVID ni dengan berganding Bahu. Right. Selepas Satu tahun, selepas enam bulan Itu terpulang kepada pemimpin Kita boleh lawan di PRU Ke-15. Tetapi buat sementara We have to work Together right. There is a time for everything And a season for Every activity under the heavens. Buat masa sekarang, saya rasa kita perlu bekerjasama, kita perlu berganding pahu. We need to work together. Kita jaga kita. Kita memelihara hidup rakyat. Terima kasih. Terima kasih.